Abang, tak, tadi tak abang mana nak tahu. Lagi dia bagi skrip. Saya biasa skrip. Oh. Wait a minute. Who are you? Kita di Pulau Pinang. Betul, Pulau Pinang Balong. Betul. Ah, so hari ni kita ada game to challenge. Teka warna dan teka apa di belakang tu. Okey. So Balong. Teka. Ambil satu. Okey, tengok dulu. No. Siapa dia? What? Okey, tunjuk sikit kamera. Siapa dia? Muhyiddin. Muhyiddin, betul Muhyiddin. Okey. Oh my god. Okay, so next. Sama juga game dia. Sama dekat challenge dia. Teka warna. Berak tengok dah. Dah lari dah. Tunjuk sikit lagi. Tunjuk sikit cameraman. Dah. Okey. Palung Pak Ngah. Betul? Aikal. Okey. Semua ambil. Okey kan. Tengok. Okey, tunjuk depan. Siapa dia? Anwar. Nama yang? Anwar Ibrahim. Oh. Okey, tu je. Okey. Kita pergi tempat lain MKR. Jom berubah bersama MKR. Jadi sebelah ni selebriti kita. Siapa tak kenal? Ya. Tu dah. Tapai. Tapai. Ya. Okey, boleh perkenalkan diri Tapai? Nama saya Tapai lah. Orang kenal nama Tapai lah. Itulah. Lagi nak kena cakap boy. Kena cakap. Tu tadi saya pula. Tadi tak apa mana nak tahu. Lagi dia bagi skrip. Saya biasa skrip. Oh, tu dah. Tengok. Okey, hari ni kita nak minta Tapai ajak main game sikit lah. Okey, game. Okey. Pilih. Dapat duit. Duit. Beri kat claim. Saya buat tuan saya mata duitan. Ah, tu dia. Saya buat tuan terang. Saya bukan jenis sengat-sengat makan kat tepi tak. Saya jenis buat tuan terang. Yang mana tu? Melawak. Okay. So, okay. Kita teruskan game kita. Game kita. Pilih warna dan teka siapa tu. Boleh? Oh, okay. Yang ni kata saya tak tahu. Tak apa, cuba. Okay, cuba. A few minutes later. Apa nama? 2000 years later. Okey, tunjuk kamera dulu. Okey. Okey, siapa dia? Muhyiddin Yassin. Tu dah. Lagi, ada lagi? Tak saja. Tak dah. Takut. Okey, apa? Macam biasa, sebelum kita orang ni bukan senang tau. Lalu ni artis minta duit. Tapi ni tak nak. Mata duitan tu tipu ya. Tapi sikit pun jadilah. Sikit jadilah. Okey, so kata-kata semangat untuk anak-anak muda, so pergi mengundi. Okey. Untuk anak-anak muda yang dah boleh mengundi tu, ya pastikan tunaikan tanggungjawab hangpa. Tanggungjawab hangpa untuk menentukan siapa untuk memimpin hangpa masa sekarang hingga masa hadapan. Yang tu penting. Kalau tak keluar mengundi, hangpa betul-betul karut. Macam perang bini kena. Kena keluar, wajib keluar mengundi adalah tanggungjawab kita. Hidup YB. Siapa YB saya pun tak tahu. Hidup. Okey, tak apa, itu je. Okey, baik. Jom berubah bersama MKR.